So bila kita mengadakan pelan raya, pelan raya kecil tak apa, kawasan kecil. Tapi bila kita mengadakan pelan raya umum, memang tempoh kempen yang kita bagi itu, kita rasa berpatutan. Kenapa kita rasa berpatutan? Sebab banyak sebab-sebabnya. Bukan kita membuta tuli saja bagi 14 hari ke, bagi 12 hari ke. Ada sebab. Dan kita beri penjelasan kenapa kita bagi tempoh seperti itu, tempohnya. Dan parti politik sekarang dah berubah, mereka dah bertambah besar, dia punya target groups dah bertambah besar, mereka kata tak cukup, 11 hari, 12 hari tak cukup. Dan kita dengar, SPR dengar benda tu. Dan kita akan fikirkan tak tempoh masa kempen yang sesuai, yang sesuai. Kalau nak 21 hari, tuan-tuan bayangkan, mereka ni terlalu banyak terpengaruh dengan perjalanan pilihan raya di negara-negara luar. Negara luar tempoh kempen 21 hari, 28 hari, 1 bulan. Lihatlah negara mereka. Indonesia berkempen sebulan. Tengoklah Indonesia macam mana negara dia. Mereka mempunyai 220 juta umat. Entah 200 ribu pulau. Saya tak tahu. Begitu juga Philippines, begitu juga Thailand. Tengoklah. Dan mereka ada berapa banyak pengundi. Mereka kata tak cukup. Dua minggu tak cukup. Dia cakap. Sebab dia terpengaruh dengan sini, sebab mengharapkan apabila tempoh tu lama, maka ruang untuk dia masuk kampung, keluar kampung, pergi berceramah, pergi berkempen itu banyak. Tapi bayangkan ya tuan-tuan, negara kita ni negara maju sebenarnya. Orang boleh berhubung di mana sahaja dalam masa satu minit. Dengan infrastruktur yang begitu canggih, dengan media elektronik, media cetak, media cyber, media baru, media perdana. Orang boleh bercakap, fitnah melalui multimedia, macam-macam orang boleh buat. Tidak ada siapa rakyat Malaysia yang tak kenal Parti Barisan Nasional. Tak ada siapa rakyat Malaysia yang tak kenal Parti Dasar, Parti PKR, Parti PAS, Parti DAP, parti-parti yang besar. Tidak ada siapa pun pengundi yang tak tahu. Oh, kami nak dengar ceramah lama sikit sebab kami tak tahu Dasar Anwar Ibrahim. Oh, kami nak 3 minggu berkempen kerana kami tak faham apa maksud Datuk Ni Aziz. They are insulting the intelligence of Malaysia. Actually, semua orang tahu apa dasar kerajaan, apa dasar Pakatan Rakyat, apa dasar DAP, apa dasar PKR, PAS. Semua orang tahu. Tidak ada pengundi di negara kita ni yang tak tahu. Tetapi the level of understanding of policies itu different lah. Berasaskan kepada pengalaman, pelajaran, pengetahuan, bacaan dan sebagainya. Tetapi orang yang pergi ke peti undi itu, orang tu tahu dah. Dia keluar daripada rumah dia lagi, dia dah tahu dah aku nak mengundi ni. Dia tak ada kata berjalan dekat tepi jalan tu duduk fikir. Dacing ke bulan, dacing ke bulan. Tak ada. Dia dah tetap dah buat keputusan. The mind is there already. So dia kata dia nak lama sebab nak berjumpa dengan golongan atas pagar, the undecided group. Dia nak jumpa lama sikit dengan orang yang ni kan. Tapi berbalik kepada dia, undecided group ni, they are not stupid people. Dia dah tahu dah. If they like Barisan Nasional, they will vote Barisan Nasional. If they don't like Barisan Nasional, they will vote some other parties. Because negara kita ni canggih, maju. Pengundi kita 12 juta sahaja. Orang boleh terbang daripada Semenanjung ke Sabah dalam masa 3 jam. Daripada Sabah pergi Ceruk mana sekalipun dalam masa 1 jam. Tak pergi terbang pun tak apa. Kempen melalui SMS sampai di mana-mana pun. Baik Datuk, kita boleh berikan peluang untuk soalan Datuk ya. Jadi saya rasa SPR sebenarnya sebuah badan yang wajar.